I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match. Leaders, kembali lagi bersama saya Haziq di channel TSW Haziq. Okay guys, kali ini Haziq akan unboxing Beyblade lagi. Haziq akan unboxing kesinambungan daripada Beyblade aneh. Tining. Okay, nama dia masih lagi sama, iaitu Popular Toys. Okay, cuma yang lain dekat sini packagingnya. Packagingnya aja yang lain. Okay, hari tu Neptune. Ni nama dia tak tulis. Okay, ni dia tunjuk Beyblade itu. Cantik. Warna merah dan hitam dan silver. Okay, dan ni launcher dia. Awesome guys. Okay, dan ni ada Kiama Rantaro, ataupun dipanggil Honcho guys. Ni dia tak ada lain sangat macam Wakia hari tu. Memang berbeza lah sangat. Memang berbeza sangat. Rambut dia pun berbeza. Tapi ni tak ada beza sangat. Cuma baju dalam dia aja yang warna hijau. Okay, ni dia tulis shot launcher included, bla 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 bla. Saya rasa sama je. Okay. Dan inilah combo Beyblade itu, iaitu kita akan dapat layer misteri Beyblade aneh dia lagi. Dan kita dapat apa tu, cordis. Saya rasa tu vertical, and then the driver hole kalau tak silap. Okay, tengok launcher dia tu. Wow, amazing. I like it. Okay, ni okay, betul lah, ni vertical. Ni driver hole. Okay, sebenarnya masa saya beli dekat kedai ni, penjual Beyblade ni dah buka guys kotak ni. Dia dah pasang Beyblade apa, cuma saya tak tengok. Saya berpaling belakang masa duduk dekat kaunter tu, masa akak tu buka. Okey, sebab saya tak nak tengok apa lagi konten dia, konten dalam ni. Saya nak tahu sendiri. Okey. Dan tidak sangka nama dia sama guys. Neptune Arms of Fire. Okay, whatever, bla bla bla. Rasanya packaging dia pun sama. Okay, jom buka. Biarlah dah buka pun, cuma saya tak nak tahu lagi konten dia apa, sebab saya nak tahu sendiri. Okay, saya tape. Okay, jom kita buka. Teneneneng. Saya rasa ni grip. Nope. Start ni. Siapa ni? Ni launcher dia guys. Cantik betul. Apa launcher dia? Dia tak cakap apa nama launcher dia. Dia kata include Excalibur launcher. Tapi warna merah dominan dengan warna hitam macam ni. Saya akan panggil launcher ni adalah Crimson Launcher, sebab dia warna merah dan hitam. Okay, then grip cord dia. Okay, then grip. Wow, grip dia pun macam ni, warna merah hitam. Then Beyblade itu dah pasang. And then sudu untuk makan sup lagi. Okay, apa lagi kita dapat? Winder dia. Okay, and then apa lagi? Stiker dia. Wow, warna merah dan hitam, macam galaksi macam tu. Okay, kotak kita tak tepi dulu. Dan inilah kontennya yang ada. Ni Beyblade ni dah buka guys. Dah pasang pun, cuma saya tak tengok lagi. Tengok launcher dia tu. Okay, jom kita tengok Crimson Launcher setup. Okay, saya gelarkan sendiri guys nama ni. Crimson. Wow, hitam merah. Cantik betul. Okay. Okay, ni grip dia. Okay. Senang
senang letak dan susah nak cabut. Okey. Wow. Oh. Okey, inilah Crimson launcher setup. Okey. Boleh tahan. Detail pun detail sangat, tak macam mechanical shot launcher tu tak detail sangat. Okey. Hari tu kita dapat mechanical shot launcher, sekarang kita dapat Crimson launcher setup. Okey, ni dia. Beyblade-nya sudu untuk makan sup. Gula je untuk buang ni dekat tengah ni. Okey. Okey, and then ni stiker dia saya dah tunjuk. Saya akan pasanglah stiker dia ni. Okey. Kejap. Kena pasang dengan teliti. Okey. Dah. Itulah stiker dia. Okey. Jom kita zoom in untuk nampak jelas sikit. Okey. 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 Okey, inilah dia. Oh, kita dapat combo betul guys, cuma sayangnya kita tak dapat hole. Kita dapat driver edge lagi. Edge kan, kalau tak silap. Edge. Dah lah warna pun sama dengan yang apa tu? Neptune tu. Clear blue. Tak apalah. Saya dah ada apa tu? Hole sendiri guys. Okay. Teng. Jom kita tengok layer dia. Wow. Cantik lah. Layer dia pun warna hitam merah. Macam launcher ni. Oh, saya tahu. Disebabkan Beyblade ni tak ada nama, saya akan bagi nama dia Crimson. Tapi ni sepertinya dia dual layer system guys. Sebab ni plastik and then ni besi. Aduh, sakit. Ni besi. Okay, sama macam Neptune. Plastik besi. Cuma ni dia dual layer system. Neptune dia full metal guys. Layer dia full metal. Cuma ni je plastik. Tapi ni dia ada banyak sikit plastik. So kemungkinan tak sakit sangat. Tak seteruk Neptune guys serangan dia. Tapi wow, cantiklah Crimson. Disebabkan dia dual layer system, jadi saya akan panggil dia Crusher Crimson ataupun Crime Crimson. Sepertinya Crime Crimson tu sedap lah nama dia. Tapi susah nak sebut, jadi terbelit lidah. So saya akan panggil Crusher Crimson. Okay, ni. Oh, sorry. Kata. Kita dapat Cordis Vertical. Yang apa tu? Wild Wave Run punya. Okay. And then kita dapat driver edge sebenarnya, tapi saya tukar dengan hole yang saya dah ada. So jom pasang. Okay, Crime. Maksud saya, maksud saya, apa saya sebut tadi? Saya panggil Crusher Crimson. Ketat. Saya rasa kemungkinan Crusher Crimson ni lebih kuat daripada apa tu? Neptune guys. Sebab Neptune klik dia taklah kuat sangat. Ni lebih ketat ya klik dia. Okay. And then satu lagi. Kedua-dua ni right ya guys. Tapi bilah dia ke ni left. Tak. Sebab tu sakit. Dah lah besi. Okay. Okay, ni lah detail dia. Crime lagi maksud saya. Crusher Crimson. Okay, cantik. Sebenarnya Beyblade ni tak ada nama. Cuma saya panggil je Crime lagi. Maksud saya Crusher Crimson dan Crimson launcher setup. Oh, ni macam Beyblade Crimson set lah. Okay.
Jom kita test launch. Okay, kalau korang setuju, kalau korang nak, saya akan cuba buat battle apa ni? Crusher Crimson dengan Neptune, guys. Okay. Pom pom ho. Okay, saya akan buat di next video kalau korang setuju. Pasang barrier untuk keselamatan. Kejap. Okay. Jom kita test launch. Buat kali pertama. Crime Crimson. Ritual. It was at this moment that Nathan knew. He Go shoot! Seriously? Aduh, susah betul lah nak launch macam ni. Tak langsung. Come on, man. Come on, man. Come on, man. Aduh. Sepertinya saya takkan guna apa ni? Crimson launcher setup sebab saya akan apa ni, launcher dia ni tak sesuai sangat. Lepas tu bukan tak sesuai tapi entahlah nak cakap macam mana. Okey. Ni. Test launch. Second time. Okey. Saya gunakan launcher yang saya guna. Go shoot. Wow, nasib baik saya pasang barrier. Yay. Mesti sakit ni disebabkan driver hole dia jadi macam tu. Guys, aggressive. I like it. Okay. Biarlah launcher ni hebat tapi susah botol. Nak launch macam mana ni? Takkan kena letak tangan dekat sini. Okay, saya akan cubalah launch. Crimson power. Go shoot. Yeah. Launcher ni design dia cantik cuma tak berkuasa sangat. Ting. Okay guys, kalau korang setuju, saya akan buat battle antara Crimson dengan Neptune. Pow. Okay guys, segini saja video kita pada hari ini. Jangan lupa share, subscribe, komen dan like je bagi yang suka, dislike je bagi yang tak suka. Jangan lupa tekan butang subscribe untuk menjadi Hazizers rasmi hari ini. Dan butang lonceng jangan lupa juga. Okay, peace, has out. But first, makan siang.